pertama sekali yang saya rasa penting untuk kita untuk memulakan perbincangan ini ialah apa pandangan anda berkenaan dengan keadaan di Malaysia sekarang? Dia lebih kepada politicizing of religion yang sebelum ni kalau saya reflect balik masa kecil lah, kita tak ada isu-isu yang sensitif. Banyak orang lebih open pada benda-benda macam between Islam, Buddhism, Christianity, all other religions, this hormat menghormati, lebih tolong menolong. Sekarang ni lebih kepada oh saya tak sepatutnya buat tu, nanti salah. Oh dia pun tak sepatutnya buat macam ni, nanti salah. Dia yang pengikut-pengikut pun banyak tak tahu, tak faham agama. Jadi dia fikir oh kita kalau untuk nak masuk syurga kita kena macam ni, kita taksub dengan satu-satu ajaran, kita taksub dengan ketua agama yang kadang-kadang tu tak betul lah. From my point of view, it's like watching a really long drama swasta. Drama swasta? Can you explain more? It's like Samarinda plus some Korean drama swasta and then plus some Laos Rupadora there and then some Filipino drama. It feels like that, you know. And then macam bising, lepas tu tak ada apa, lepas tu over dramatizing, tiba-tiba ada shot macam tak perlu, jalan cerita tak perlu, Tukar-tukar suka hati kan. Lepas macam bising. The thing is we interact with each other but we don't sit down minum makan sama-sama. We live in Kajang. Each Kajang tu ada section dia pula. Oh, Melayu duduk sini, Chinese duduk sini, yang Melayu pergi sekolah ni, Cina pergi sekolah ni. You can also find that in PJ, you can also find that in Shah Alam mana nak cari Cina pun tak tahulah. Where is that common ground where you meet? Maybe dulu you have sukan where you can meet each other, interact with each other. Now kat mana? Mamak pun you see like meja Melayu, meja Cina, meja India kadang-kadang. Kadang ada seorang dua India dekat dalam group tu. So where do we sit down? So ni dia just talking about race relation. We belum cakap lagi pasal different understanding of religion, because even the state has its own right religion. Macam kalau Syiah, oh dia ban, tangkap. Kalau Wahabi mungkin kena masuk kaunseling. Macam mana? Jadi gambar ni save kalimah Allah. Jadi saya rasa kebanyakan dari kita semuanya familiar berkenaan dengan isu penggunaan kalimah Allah yang pernah menjadi kontroversi sekitar setahun atau bukan sekitar setahun, mengambil masa yang agak panjang. Apa pandangan anda bila keluarnya tentang kes ni? Apa macam mana anda lihat respon masyarakat terhadap isu ni? Saya rasa ini satu benda yang kenapa kita perlu bangkitkan perbezaan, kenapa kita tidak cari persamaan. Semua ajaran agama kita boleh bersetuju mereka membela hak manusia. Mereka menganggap manusia itu adalah satu darjat yang tinggi. Ini dalam perbincangan agama, itu satu hal. Hal kedua juga saya lihat kalau tak ada polemik, sampai bila kita tak tahu benda tu. Tapi bila ada polemik, ada orang ingatkan akan ada pendapat-pendapat. Dan jadi baguslah bila ada isu kontroversi seperti ini. Kita jadi tahu. Daripada satu poin yang kita tak tahu nama Allah ni, ada perbezaan pandangan dan sebagainya. Sekarang kita dah tahu. Saya sudut. Okey, maknanya ini ialah berkenaan dengan, saya rasa ini mungkin gambar ni sebahagian daripada kempen lah. I mean, I have a few friends who has had cases or like episodes of going up and down Mahkamah Syariah, divorce and things like that, right? They have not so nice things to say about Mahkamah Syariah, and we're talking about this guys are supposed to enforce, ruling based on the religion, right? So if they're saying that marital issues pun lopsided, lagilah hudud. ini macam mana ni? So dia melibatkan manusia tu sendiri. Kan? So my issue is implementation. Next, kita tengok. Ini kita boleh kata bukanlah fenomena yang baru. Banyak dikaitkan dengan ekstremisme agama. Apa pandangan anda tentang isu ni? When I was in Yemen, I have a few yang cerita lah. Dia kata family dia pergi Syria, pergi Jordan nak buat jihad. Semua pergilah macam because
they're so short-minded. So he just went and go. But now because of the current ISIS ni dah memburukkan nama Islam sebenarnya. Itu yang paling takut lah, because sekarang ni nampak pakai tudung ke, habis. Ibu kena juga kan? Kena, mesti kena Stereotype. bully. Stereotype, mungkin stereotype. Yelah, dia Guys, innocent lah. Dudes tak rasa kan, but saya pakai tudung, Dahlia, I travel a lot, man. And it's so irritating. Kadang-kadang dekat immigration dia pandang macam 2 kali tau, macam like tak ada dalam beg saya macam ada kertas, ada kamera yang punya kamera, tidak ada apa-apa, you know, like apa benda.